Zamatia Hodaba Loalizak, Glog Narakami, Buddha Moyal Jampuzela Nike, Orozamatia Hodakara di Prokumani Nova, Boni Parad, Noni Paran Daikong, okay? Tamil Daikong, okay? Matai Rozak Tongo, Bolong Motai. Yang omoke dokin gala omoro dokin gala uroninka kenne boke pobe na chaza kosim na kle asobga omoke burasan rozak tongo tabo burasan ni pore nga ke yago lokhe omoke jompira burasan ni bisala omoke haichuma haichuma Kepari itu sang sini gusang itu sangat senggol. Selain sehingga siwina lagi. Ini teman orang matai rosa kebolong oke. Bisa sahur di gusang. Sang matai roman ini kami sini kota ni. Hamar itu ye bolong katero. Katero, wo suaman ini kata matai nya. Kepari pula sang logra ka sini thunai dengno thunokra. Kalau mau bayi poli kai. Bayi poli pula sang sini burasano sualai bi, ada buku bayi poli tu na, kerana bunyi pada kerana burasano itu salah zompira, ada kerana tak kumbai poli tu punya, kerana bunyi pada kerana hai cuma lu sabah, hai cuma kerana burasano itu, burasano itu punya, bolong, kerana bawa kerana tak kumbai be, kerana bawa hai cuma kerana dono tu sakai, jika kuyang aku boleh, kerana bawa dono tu sakai di, kau tahu kahang kerang tu.